Hai, salam sejahtera. Berjumpa lagi kita di Cooking with Ita. Hari ini saya nak tunjuk dan berkongsi dengan semua yang ada di sini dan juga di luar sana cara memasak daging stew dari daerah Burgundy di Perancis ataupun dikenali dengan beef bourguignon. Resepi klasiknya menggunakan alkohol dan juga daging bacon. Tetapi untuk kita yang Muslim, saya keluarkan dua bahan ini supaya kita juga akan dapat menikmati juadah ini. Jika anda berminat, jom tengok cara memasaknya. Sebelum mula memasak, pastikan daging telah dikeringkan di seluruh bahagian menggunakan tisu. Panaskan minyak. Masukkan daging satu persatu apabila minyak betul-betul sudah panas. Tips untuk memastikan daging dapat berwarna perang di bahagian luarnya dengan memastikan dikeringkan permukaan daging di seluruh bahagian sebelum dimasukkan ke dalam periuk. Panaskan minyak dan masukkan potongan kentang dan juga carrot. Kacau sehingga bawang menjadi perang. Panaskan minyak, kemudian masukkan daging tadi dan juga garam dan black pepper secukup rasa. Masukkan tepung dan kacau sehingga mesra. Masukkan stok air daging apabila daging sudah masak bersalut dengan tepung. Masukkan bawang putih yang sudah dihancurkan dan juga tomato puree. Masukkan carrots dan juga kentang yang telah dikaramelkan dan juga gula. Masukkan potongan batang daun seledri dan juga daun thyme.
dan juga mentega. Apabila minyak dan mentega telah berbuih panas, masukkan cendawan. Masak cendawan sehingga layu dan warnanya bertukar ke warna karamel. Masukkan potongan bawang dan masakkan sehingga perang. Apabila daging telah empuk dan kuah menjadi sedikit pekat, masukkan cendawan tadi dan tutup periuk, masak seketika dan boleh dihidangkan. Daging stew bergandi ini boleh dihidangkan bersama-sama nasi ataupun kentang putar.